tips untuk mendapat takwa daripada puasa kita insyaallah pertama tip yang paling-paling yang pertama dan paling utama iaitu perbanyakkan istighfar dan bertaubat kepada Allah ini asas dia kadang-kadang kita malah nak baca Quran nak khatam pun tak habis dalam bola lain tak habis bola Ramadan pun tak habis Patut tak faham pula tu antara sebabnya dosa jadi bertobatlah daripada segala dosa. Kadang-kadang dosa tu kita tak perasan pun membazir kan? Membazir masa kufur nikmat mata, kufur nikmat sehat, kufur masa, kufur apa ni? Uh, telinga, mata dan sebagainya. Jadi bertobat daripada semua dosa. Kalau ada barang-barang kat rumah yang tak terpakai tu yang elok lagi tapi boleh pakai, ha, infaklah pada orang. Jangan kita buat dosa dalam rumah kita dengan menyimpan barang yang boleh pakai tapi tak pakai. Okey? Dan kita dah sebut tadi kan, intipati sebenar ataupun hadiah yang sebenar benar bergaung puasa keampunan Allah siapa mendirikan puasa diampunkan dosa siapa mendirikan malam Ramadan diampunkan dosa siapa mendirikan malam al-Qada diampunkan dosa dan doa yang Nabi ajar pada Aisyah pun minta ampun tips yang kedua selalu ingat dan bayangkan Ganjaran besar daripada puasa di bulan Ramadhan. Ha, selalu ingat dan bayangkan ganjaran besar yang Allah sediakan untuk orang yang berpuasa di bulan Ramadhan. Apa dia antaranya? Ha, Nabi sebut dalam satu hadis kursi, Allah kata, Semua amalan anak Adam, untuk dia, satu dapat sepuluh sehingga tujuh ratus, kecuali puasa. Puasa, Allah kata, aku sendiri akan balas. Hebat. Hebatnya puasa, sehingga Allah kata, aku sendiri akan balas. Dan Allah tak begitu berapa. Jadi, selalulah ingat ganjaran besar puasa yang akan mendorong kita untuk puasa lebih baik dan memenuhi masa di bulan Ramadan dengan amalan yang soleh kesemuanya. Tips yang ketiga Puasalah daripada benda yang haram sebelum kamu puasa daripada benda yang halal. Jadi sebelum kamu nak tahan diri kamu daripada minum air yang asalnya halal, tahan diri kamu dulu daripada mengata orang. Tahan dulu diri kamu daripada mengumpat. Tahan diri kamu dulu daripada membazir. Hilangkan pembaziran tu. Kadang-kadang waktu sahur membazir, tapi bila dengan azam berhenti makan. Kamu berhenti daripada yang halal tapi tak berhenti daripada yang haram. Jadi tips yang ketiga Pastikan kamu puasa daripada benda yang haram sebelum kamu puasa daripada benda yang halal. Tips yang keempat Hiduplah dengan Al-Quran. Jadikan Al-Quran sebagai matlamat kita. Seolah aku hidup untuk Al-Quran, Quran untuk aku. Sebab tu kata Ibn Qayyim, tidak ada satu benda yang paling mem memberi manfaat pada manusia. Tak ada satu benda yang paling menyelamatkan manusia. Tak ada satu benda yang paling membahagiakan manusia, melainkan Al-Quran. Jadi hiduplah kamu dengan Al-Quran. Pagi baca Quran, pagi tadabu Al-Quran, tengah hari baca Quran, tengah hari tadabu, petang baca dan tadabu, malam baca dan tadabu, salat malam buka Al-Quran, buka Al-Quran. Ulama mengatakan bahkan dalam mazhab Syafi'i boleh kita solat buka Al-Quran kat depan. Dan sekarang ada stand, beli stand, tak payah kita buka, tak payah bergerak. Ah, ha? buka je biar. Jadi dua muka tu, satu muka, satu page rekak rakaat pertama, page satu lagi rakaat kedua, tak payah bergerak pun. Jadi solatlah lama sikit, bacalah ayat panjang dengan buka Al-Quran di depan. Jadikan matlamat kita bulan Ramadan ni aku hidup untuk Al-Quran, Quran untuk aku kerana Allah. Ada masa je baca Quran, ada masa je baca Quran. Kadang-kadang tengah menunggu berbuka baca Quran. Kadang-kadang menunggu masuk azan, baca Quran. Kadang-kadang menunggu anak kita nak solat berjemaah, baca Al-Quran. Penuhkan hidup kita dengan Al-Quran. Seolah Quran tu nyawa kita. Kalau tak baca, kalau tak tadabur, nyawa kita menjadi lemah ataupun nazak. Tips yang ke, yang kelima, solat malam. Ah ha, kita dah sebut tadi kan, Jangan lupa salat malam. Kalau waktu lain kena salat malam, bulan Ramadan lagi kena salat malam. Kenapa? Ada kelebihan khusus. Bulan Ramadan penuh dengan rahmat, penuh dengan keampunan, penuh dengan pembebasan daripada neraka. Tiba-tiba kamu tak bangun malam. Sebab tu ulama kata, siapa tak bangun malam, siapa tak salat malam bulan Ramadan, jangan harap dia boleh bangun malam di bulan yang lain. Tips yang keenam, perbanyakkan sedekah di bulan Ramadan. Ini adalah sunnah Nabi. Nabi suka bersedekah di bulan yang lain dan bulan Ramadan lagi Nabi laju. Bahkan dalam satu hadis tiap kali malaikat jibril datang untuk bertadarus al-Quran dengan nabi untuk tadarus al-Quran dengan nabi tiap malamlah nabi bersedekah dan sedekah yang paling baik ialah bagi makan pada orang yang memulukan bagi makan pada orang yang memulukan dan orang yang berpuasa ini sedekah yang paling baik kenapa nabi kata man fattara sa'iman kana lahu mislo ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saim syai'an maksudnya siapa yang memberi makan orang yang berpuasa Maka baginya pahala. Pahala orang yang berpuasa tu. Orang yang berpuasa dan orang yang berbuka. Hasil daripada dia bagi. Makna kalau dia bagi orang berbuka 10 orang. Dia dapat pahala puasa 10 orang. Campur dia 11. Tanpa dikurang sedikit pun. Kalau orang yang dia bagi tu pahala 50. Dia pun dapat 50. Bukan dapat 48. Hadis sahih riwayat Ahmad dan Termizi. Yang ke tujuh kan kurangkan makan kurangkan dia makan di bulan Ramadan ini sunnah Nabi ni Nabi sepanjang masa makan tak pernah cukup makan tak kenyang kadang-kadang hadis mengatakan Nabi kenyang dua hari baru kenyang sekali bila ni? Bulan lain. Kalau bulan Ramadan, sama je. Ini sunnah Nabi. Kehidupan Nabi, makan minum Nabi, bulan lain dengan bulan Ramadan, sama. Bila kita makan lebih bulan Ramadan dibanding bulan lain, maka kita dah terpesong daripada taqwa. Jadi seolah kita jadikan bulan Ramadan, bulan makan. Bukan bulan taqwa. Kena kurangkan makan. Ingat kata Luqman Al-Hakim kepada anaknya. Dengar. Bila perut kamu penuh, fikiran kamu mati. Tidur dan hikmah kebijaksanaan kamu jadi tumpul dan anggota badan kamu menjadi malas untuk beribadat. Ingat pasal Luqman kepada anaknya boleh jadi panduan pada kita. Yalah bila perut dah kenyang, mata pun tak larat nak buka baca Quran. Bangun pun tak larat nak bangun solat malam. Memang betul. Sebab itulah berapa ramai yang puasa bulan Ramadan bila dia pulun ketika berbuka, solat bukan solat malam, solat tarawih dah tumbang. Salat terawih dah hanyut dah. Bagaimana nak salat malam? Bagaimana nak baca Quran di waktu malam? Semuanya dah hanyut, semuanya dah tumbang sebab makanan. Jadi tips yang ketujuh, wajib. Ah, ha, boleh sampai tahap wajib. Wajib kurangkan makan. Kalau nak itu pun, biarlah sama dengan bulan lain. Jangan sekali-kali makan kita di bulan Ramadan lebih daripada bulan yang lain. Sebab Ramadan bukan bulan makan, tapi bulan bertakwa. Nak bertakwa, kena kurang makan. Tips yang ke-8, yang ke -8 perbanyakkan doa di bulan Ramadhan. Khususnya doa apa? Yang dibaca oleh Aisyah, Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu fa Termasuklah doa, doa apa? Minta yang saya ajar doa tu panjang tapi penting iaitu antaj'al al-qur'ana rabi'a qalbi ya Allah jadilah Quran tu penyejuk hatiku khususnya di bulan Ramadan. Selama ni aku lihat dengan Quran, Kadang-kadang tak sempat baca, kadang-kadang baca pun sekejap dan tak faham. Ya Allah, lembutlah hatiku, jinaklah hatiku dengan Al-Quran. Biarlah jadi Quran tu macam makanan harian aku. Tengok Quran je, nak baca. Bila baca, tak nak berhenti. Bila dah baca, nak faham. Jadilah Quran sebagai penghibur, penyejuk hatiku. Khususnya di bulan Ramadan. Banyakkan doa tu. Dan tips yang ke, yang ke sembilan. Jaga waktu dan jangan buang masa. Jangan buang masa di bulan Ramadan. Sebab bulan Ramadan sangat bernilai. Kamu nak buang masa bulan Ramadan, tak apalah yang dah lepas. Tapi bulan Ramadan, bulan Ramadan tak sama dengan bulan yang lain. Dia penuh dengan rahmat Allah, penuh dengan keberkatan. Jangan buang masa walaupun satu saat. Kadang-kadang ada satu minit, baca Quran satu ayat. Baca Quran. Cuba bayangkan, ada masa lima minit, baca Quran. Ada masa sepuluh minit, baca Quran. Ada masa setengah jam, baca Quran. Ada masa satu jam, kita tak ada buat quran Berapa banyak kita dapat kebaikan daripada Al-Quran. Berapa banyak kita dapat rahmat Allah melalui Al-Quran. Dan tip tips yang terakhir kemuncak tips untuk mendapat takwa di bulan Ramadan ialah iktikaf di 10 akhir Ramadan kita fokus 10 Akhir Ramadhan beribadat sungguh-sungguh lebih daripada malam-malam yang lain di 10 Akhir Ramadhan. Kalau boleh, tak boleh jangan tidur. Kalau nak tidur pun, kurangkan tidur dibanding dengan malam yang lain. Fokus 10 Akhir Ramadhan ni. Aisyah kata bila masuk 10 Akhir Ramadhan, apa Nabi buat? Nabi kemaskan kainnya. Maknanya jauh daripada isteri. Nabi jauhkan daripada sahabat. Dah tak ada hubungan dengan manusia, tak ada. Yang kedua, Nabi hidupkan malamnya dengan ibadat. Ada pendapat mengatakan Nabi tak tidur pun di 10 Akhir Ramadhan. Yang ketiga, Nabi kejutkan ahli keluarganya untuk sama-sama berusaha bersungguh-sungguh untuk mendapat lelah tuqadah di 10 akhir Ramadan. Jadi, ha, ada 10 tips semua untuk kita mendapat taqwa di bulan Ramadan berdasarkan sunnah Nabi SAW. Semoga bulan Ramadan kali ini menjadi bulan Ramadan yang terbaik untuk kita dan kalau ini adalah Ramadan yang terakhir, maka semoga kita dapat lelah tuqadah dan kita dapat taqwa dan keampunan Allah SWT.